Oke, guys, sekarang nih kita berada di Kampung Jabel, Padawan Sarawak, guys. Oke, kita tengok Kampung Jabel. Nah, macam ni keadaan dia. Oke. Siapa yang pernah dengar je, tak pernah masuk dalam, oke, boleh tengok video sini, oke. Oke, saya buat video, saya jarang cut, guys. Video banyak cut, banyak tipu. Oke, saya memang straight to the point. Buruk tetap buruk, bagus tetap bagus. Tu je, tengok kampung getah kampung ni. Okey, penduduk kampung ni dia letak kereta dia dekat tepi jalan, guys. Okey, dia orang akan berjalan kaki pergi masuk ke dalam ni. Mana saudara mara yang ada motor tu, dia orang ambil lah telefon kampung naik motor Bia, kampung Jabel ni. Kampung ni jauh bye. Kampung Bia Jabel, guys. Wuih, licin jalan ni, guys, ni. Okay. Licin-licin pun kita redah, guys. Tak ada halangan. Okay, ini dia jembatan gantung, guys. Bukan pokok, ah. Bukan di atas pokok, guys, ah. Dia gantung saja. Dalam teruk-teruk jalan Sarawak ni, guys, dah beratus dah kampung saya ambil. Saya tak pernah lagi jumpa rumah atas pokok. Ah, mana yang orang cakap orang Sarawak duduk atas pokok tu, pergi cari cari saya dulu, guys. Okay, jangan sembang. Jangan sembang, pokok pun tumbang, guys. Ni ya, saya dah beratus dah. Tengok video saya dekat sini. Tak ada lagi rumah atas pokok. Kita tengok air dia. Air ni tak ada buaya, guys, ni. Tak ada buaya air ni. Tengok air dia. Ni kalau mancing ni mesti ada ikan ni, guys. Siapa peminat yang mancing tu boleh pergi ke kampung ni, guys, ni. Tu tengok, guys, tu. Besar air dia. Guys, kita tengok ni pokok ni, guys. Ni. Ni kalau orang Sabah dia panggil ni. Kalau orang Sabah dia panggil ni tuhau, guys, ni. Tuhau. Kampung Bia Jabel. Okey, guys, kita tengok ah. Jalan ni memang teruk masuk dekat sini, guys. Kita tengok keadaan rumah kampung ni. Saya pun baru pertama kali masuk dekat Kampung Jabel ni, guys. Kita tengok macam mana.
Okay guys, sekarang ni kita dah sampai ke kampung dah guys. Jalan kampung ni memang memenakan guys ni. Jalan besar ni je, lalu kat pokok getah. Naik bukit turun bukit ni guys. Tapi macam mana dia orang boleh buat rumah-rumah batu kat sini? Dia orang angkut ke tak ke bata ni? Kita tengok rumah ke depan dulu. Saya pun pening macam mana nak fikir.